Abu, jangan sombong. Meow. Hai. Kucing jiran ni. Kucing jiran sesat ni. Ah, tu ada gemuk tu. Jangan belakang. Tu boleh makan. Abu. Abu okey tak? Abu okey tak? Itu kan kau rakan sebaya tu. Ha. Oci, muka tak puas hati. Oh, dia marah Oci ni eh. Ha? Oci. Dia main seorang kat luar? Haa. Dia tak mana lagi makan okey lah. Tapi dia dah makan banyak tadi. Dia banyak kibas tu. Dah makan separuh ni. Kenyang kot. Okey ni, apa? Oh? First time jumpa anak dara? Dengar tak bunyi Abu? Tak ada. Abu? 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 Sunatlah macam ni Abu. Eh? Sunatlah. Eh? Meow. Pandai main. Abu, jatuh cinta tak Abu? Ha, jatuh cinta tak? Awek comel ni. Oh comel ni. Ha? Eh, sorry, nama dia bukan Zoro sebab ada betina. Nama dia? Zara. Zara. Ha, Zara eh. Zara ke Zura ke? Ha, Zara ke Zura. Ha, Zura lah. Zura. Abu suka Zura. Jalan-jalan-jalan main makan. Ha, macam Abu lah. Jalan-jalan main makan. Jalan-jalan main makan. Ha, Haipul pun sama-sama Haipul. Ha. Okay, Abu. Oh. Ha, main lah sekali. Ha, main sekali. Eh, Abu. Nampak mochi. Abu jaga ke? Okey Abu. Abu jaga? Abu first time ni, tak betina. Semua boys. Betina? Betina. Nama dia Zura. Saja bagi nama. Jangan sampai matuk nyanyi. Abu marah. Cakap bye. Cakap bye. Bye. Eh, cak kerja kerja hatta he. Aci? Aci? Abu dah belah dah. Okay. Okay. Cakap bye. Zura, makan kenyang-kenyang eh. Dah bagi wet food tu? Ha. Dah campur kibas dengan wet food pun memilih apa lagi eh. Okay, bye-bye. Bye. Kita bagi wet food ni tadi. Ya, kita bagi kibbles ni tadi. Ni ah, yang dah buka. Ah, yang dah buka ni kita bagi apa nama dia? Ah, lobster wey, chicken lobster wey. Kau tak ada sikit lagi. Ni sikit ni pun tak abu lah. Yang lebih ni kat dalam tu. Makanlah tu. Tu dah tepat lah tadi. Okay, bye-bye. Okay. Tok. Tok okay ke? Hmm? Tak mau? Tak mau okay ke? Hmm? Hmm. Sayang.